Are you ready? Hey, boleh tekan ada lampu ke? Oh. Now, challenge, they need to find room number 1721. Let's go. Okay, tekan. Dah. Oh, oh, ada ada. Ni, duduk situ. Duduk situ. Duduk situ. Dapat view? Okey. Bolehlah. View. Ya. Kerja dekat sini. TV ada. Hai dah. Cantik. Dia nak sausage. Thank you.
Okay.